Assalamualaikum Cuma semua. Petang. Cikgu Jidi mikrofon. Uh, Assalamualaikum dan selamat sejahtera, selamat petang semua uh, Bersuah kembali kita di alam maya ini uh, Dengan satu tujuan menuntut ilmu berkaitan dengan Kelestarian alam sekitar, KES, bersama uh, Cigo-Cigo uh, Kumpulan CAHE. Hai, selamat datang semua! Baik, uh, saya mengucapkan terima kasih uh, kepada semua uh, anak didik yang berada bersama-sama pada petang ini, dan juga kepada para penonton yang budiman. Terima kasih uh, atas kesudian bersama-sama menuntut ilmu. Pada uh, petang ini Baik uh, Sebelum kita meneruskan majlis uh, uh, sukacita Cikgu uh, Katakan di sini Lebih baik jika kita uh, Marilah kita sama-sama membacakan Umur kita uh, Bagi memberkati Majlis kita pada petang ini Bagi uh, mereka yang Bukan beragama Islam uh, Marilah uh, Biar uh, Baiklah membaca doa mengikut kepercayaan masing-masing. Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. baik. Uh, seperti yang Uh, para penonton uh, lihat pada petang ini kami hanya bertiga pada petang ini dahulu uh, Bersama-sama saya pada petang ini uh, Cikgu Nur Hayati uh, Dari uh, Cikgu Nur Hayati Hai. Apa khabar Cikgu Nur Hayati? Saya sihat-sihat saja Cikgu Tidil jauh di sana apa khabar? Ya khabar baik juga Alhamdulillah Okey ya. dan seterusnya kita uh, perkenalkan Cikgu Anis selaku uh, kontrol kita ada uh, pada petang ini. Apa khabar Cikgu Ani? Assalamualaikum eh? semua. Ah, ha, khabar baik Cikgu Didil. Cikgu Didil pun sihat kan daripada Sabah sana? ah, uh, ya sihat. Terima kasih. Alhamdulillah. Ya. Yeah. Okey. <coughs> Baiklah. Sebelum uh, Cikgu menyerahkan pentas ini kepada Cikgu Nur Hayati selaku presenter kita pada petang ini, su uh, suka Cikgu ingatkan beberapa perkara Dan pesanan kepada anak-anak didik dan para penonton yang budiman, uh, antara antaranya adalah uh, semasa anak-anak didik uh, uh, memberikan komen di ruangan chat sila gunakan uh, bahasa yang sopan. Oke, okay. uh, uh, diingatkan juga kepada uh, para penonton yang masuk kon ke konti nanti, uh, pastikan supaya. Uh, kamera dihidupkan uh, begitu juga dengan mikrofon barulah anak-anak uh, didik akan dinaikkan ke konti okey uh, yeah, manakala right. ya yeah, manakala kod-kod rahsia segmen akan diberikan dari semasa ke semasa uh, jadi diharap uh, para anak didik uh, sentiasa alert dengan kod-kod yang diberikan kerana tidak akan diulang semula kod-kod tersebut Okey, jika uh, tertinggal bolehlah tengok semula siaran ini. Uh, terdapat uh, lima kod yang perlu di uh, diperoleh oleh anak-anak didik -anak semualah untuk uh, menuntut sijil. Uh, diharap ya, uh, anda uh, pun uh, jika anda hendak <coughs> um, naik ke konti, ha uh, yang paling penting. Uh, hidupkan kamera dan juga mikrofon supaya memudahkan dan melancarkan uh, sesi pada petang ini. Ya, yeah, betul. Baik. Nanti kita ada kuis. Uh. Ah, so soalan lah bukan yeah. bukan kuis. Kuis saja mungkin di hujung siaran kita lah. Okay Okey, jadi uh, para para penonton harap bersabar tunggu hingga ke akhir uh, ke akhir siaran baru ada sesi lah Okey. Dan yang seterusnya, sebelum Cigo serahkan kepada Cigo Hayati, untuk uh, meneruskan pembelajaran pada, pada petang ini, uh, kita akan bersiaran selama satu jam. Dan uh, kepada uh, mereka yang berada di uh, bersama-sama, musikan lagi link ini kepada kawan-kawan. Uh, Tadi ramai-ramai untuk bersama-sama dengan kita pada petang ini. Ya ajak lagi baik, share uh, lagi ah uh, share lagi dengan kawan-kawan di sana. Uh, baik, uh, untuk tidak membuang masa, ah uh, sukacita cikgu menjemput cikgu Nurhayati untuk meneruskan uh, pembelajaran pada petang ini. Dipersilakan cikgu Nurhayati. Okey. Assalamualaikum dan selamat petang semua. Terima kasih kepada Cikgu Tidil. Jadi Cikgu haraplah line Cikgu pada petang ni aa, cantik molek aa, supaya kita dapat aa, mengikuti sesi pembelajaran dengan lancarnya. Baik, seperti mana yang Cikgu Tidil terangkan tadi, okey sepatutnya aa, KS ni ada empat ahli tapi nampak ada tiga saja. Mana Cikgu Ed eh? Ha, Cikgu Ed um, dia ada tugasan yang lebih penting iaitu dia ada kursus yang berkaitan dengan Ah Jadi dia akan attend dulu, dia akan hadir dulu kursus tersebut dan kalau sempat habis dia akan masuklah di akhir siaran nanti. Ha kita harap-harap dapatlah nanti. Okeylah ah ha. Cikgu Ani boleh saya nak uh, cuba kongsikan slide saya? Uh, sebelum, itu, cikgu... Okay. Okay. Uh, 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 sebelum tu Cikgu Okey ya, lupa. Kod yang pertama. Sebelum tu. Kod yang pertama. Okey, seperti biasa kod yang pertama Cikgu akan bacakan tapi jangan tulis di ruangan chat. Okey, kod yang pertama ialah huruf A. Huruf A. Dapat A. semua? Okey. Ah, ha, huruf yang seterusnya kita akan beri daripada semasa ke semasa. Silalah ikuti kelas ini sehingga ke akhir siaran nanti. Okey, baiklah. Okey, boleh Cikgu Ani saya nak cuba kongsikan slide. Okey, boleh nampak? Ataupun lambat sikit. Ah, uh, belum okay. lagi. Okey, okay, nampak sudah. Boleh nampak eh? Boleh nampak? Okeylah. Okey, ini yang slide pertama. Baik, kenapa kupasan isu-isu pencemaran alam sekitar siri yang kedua? Ah, ha, kalau murid semua ingat, pada siri yang lepas kita ada a uh, menjemput presenter luar, iaitu kita panggil dia Uncle Bad. Okey, Uncle Bad dah terangkan bagaimana pelupusan sampah apa, apa fungsinya a uh, agensi-agensi tertentu dalam uh, melestarikan alam. Okey, kalau di bahagian selatan yang lepas, uh, ah, kelab dah terangkan ah, KSWM. Okey, ah, itu di tiga negeri utama iaitu Johor, Melaka ah, dan juga Negeri Sembilan kalau tak silap cikgu ya. Okey, dan pada minggu yang sebelumnya, okey, cikgu Yati dah terangkan berkaitan dengan kupasan isu-isu pencemaran alam sekitar. Kalau mula-mula ingat, kita ada tak silap cikgu ada enam ataupun lima dan yang telah cikgu terangkan pada sebelumnya Ialah dua iaitu berkaitan dengan Pencemaran udara dan juga pencemaran air Kita dah kupaskan punca-punca uh, Dan juga kesan-kesan daripada pencemaran tersebut Dan juga cara bagaimana kita ni Sebagai warga Malaysia ataupun uh, peribumi ini Untuk menyelesaikan isu-isu tersebut Okey untuk kali ini Cikgu akan sambung Haa uh, Faktor yang ketiga Okay, iaitu sambungan Kita masuk kepada pencemaran tanah Ha, apa masuk pencemaran tanah Kalau murid-murid ingat lagi Sebelum-sebelum ni cikgu dah terang berkaitan semua dengan um, Kalau yang sebelum ni cikgu JD, cikgu Ani, cikgu Yati, cikgu uh, Ed eh, dah terangkan uh, Berkaitan dengan pencemaran, berkaitan dengan sisa-sisa ataupun bahan buangan Okay, seperti uh, tin kaca, botol plastik, logam, itu semua kita panggil pencemaran yang dilakukan oleh manusia sendiri. Okey. Baik, kita akan sambung pada kali ini ialah pencemaran tanah. Apa itu pencemaran tanah? Okey, sebelum cikgu teruskan lebih lanjut, jadi um, cikgu inginlah um, menerangkan untuk minggu ni kita tidak ada mengumumkan ataupun pengumuman tentang pemenang-pemenang uh, minggu lepas sebab kita pada minggu lepas pemenangnya kita dah ambil pada minggu itu uh, itulah pada minggu tersebut iaitu quizzy okey lima okay. orang pemenang quizzy kan ah cikgu dia Cikgu ganim dan hadiah-hadiah um, pun telah uh, dah terbang dah bergerak ke destinasi masing-masing okey tanyalah kepada pemenang dan juga pemenang untuk pantun kita dah beri camp. Okay. Jadi untuk minggu ni kita berehat tapi kita akan bagi kuis terkumpul. Ha, cikgu terangkan awal-awal lah takut cikgu dah terlupa dah nanti di akhir, -akhir siaran kan. Okey. Kuis terkumpul supaya murid semua boleh bersedia untuk memberikan tumpuan terhadap apa yang cikgu nak terangkan nanti. Okey. Dan kuis terkumpul ini uh, mengandungi empat Siri daripada segmen Yang ke 6 tujuh, lapan Dan yang kali ini. Okey jadi sebab itu Cikgu minta murid semua beri perhatian Seperti yang murid telah Menjawab kuisi yang uh, fasa yang Pertama. Okey fasa yang pertama Siapa yang uh, dapat markah uh, Kali ini markah 60 dan ke atas Otomatik akan diberi CJ ha, Otomatik ya awak dapat Jawab kuis. Okey tengok skor 60% ke atas otomatik CJ akan dijanakan pada uh, dihantar kepada email kamu lah. Uh, silalah semak pada email. Tapi uh, kuis itu akan bermula selepas siaran petang ini berakhir. Okey, okay, sabar ya. Jangan jangan jawab dulu sebab uh, maklumatnya belum habis lagi. Uh, jangan, okay, ah, lalu, jangan uh, jangan jangan uh, email email jangan silap ya cikgu Yati ya. Ya, ya, betul, email. Sampai ya. Silap, yeah, yeah, okay, email jangan silap. Ya. Ya, ya. Yang lepas tu cikgu dapati ramai yang salah email. Jadi CJ dia tak sampai ke destinasi. Jadi uh, dia patah balik ke email cikgu menyatakan uh, alamat email tu tak dijumpai. Ha, jadi siapa-siapa yang masih ingat dia pernah jawab kuizi rasa-rasanya dapat markah dalam uh, yang lepas pun 60 lebih kan 65. Okey bolehlah. Ha, tanya kami semula. Sebab masih ada CJ tergantung-gantung nak dituju. Alamatnya tak jumpa. Okey. Ya, betul. Baiklah murid-murid ya. semua. Okey, kita masuk kepada pencemaran tanah. Okey, pencemaran tanah. Okey, kejap ya. Cikgu tengok. Hmm, Okey. Pencemaran tanah dapat ditarikkan sebagai perbuatan yang berlaku kepada sesuatu kawasan sehingga terjadi pertukaran warna. Ha, tanah tersebut dah bertukar warna, kesuburan tanah pun dah berkurangan dan berlakunya hakisan. Ia disebabkan oleh bahan-bahan buangan dalam bentuk cecair atau pepejal yang terdiri daripada pencemaran organik, sisa-sisa kimia atau fizikal. Fizikal ni macam kita buang bahan-bahan yang fizikal lah kita nampak. Okey, kita buang botol plastik, kita buang tin, ah tu fizikal. Dan keseriusan pencemaran tanah bergantung kepada kesuburan tanah. Okey. Semakin kurang kesuburan tanah, semakin seriuslah pencemaran yang berlaku. Okey, maknanya a dalam tanah tersebut mengandungi sisa-sisa kimia yang boleh membantut ataupun boleh terencatnya pertumbuhan tumbuhan. Okey, itu yang masukkan pencemaran tanah Okey, biasanya perbuatan manusia lah Manusia yang mencemarkan uh, keadaan tanah tersebut Bila tanah itu bertukar warna Bertukar bentuk kesuburan Maka kita katakan tanah itu telah tercemar Okey, kita tengok punca Punca, apakah punca yang menyebabkan tanah itu tercemar Okey, perbuangan sampah yang tidak terkawal Okey, maksud dia manusialah yang membuang sampah Sampah daripada punca domestik, okay, daripada kilang, daripada sekolah ke, itu kita katakan pembuangan sampah yang tidak terkawal. Okay, itu seperti adanya lapisan-lapisan minyak yang kita buang kan dulu, aa, mungkin aa, kita buang ke atas tanah. Jadi lapisan minyak tu bila hujan turun, tanah telah diretas oleh lapisan minyak. Jadi tanah tu tidak subur. Dan kualiti air tanah juga terjejas. Okey mungkin dari segi warna, bau dia. Okey kalau kita buang sisa yang yang tak elok tu aa, mungkin bau lah. Dan juga pembiakan organisma yang membawa penyakit. Nah, ini yang lebih bahaya eh. Itu punca dia. Okey. Seterusnya punca daripada sisa toksik dan nuklear. Okey mungkin negara kita ni tidak mengalami aa, pembuangan sisa toksik lah. Aa, sisa, aa, nuklear toksik tu ada tapi sisa nuklear ni aa, negara kita mungkin tidak terlibat. Tapi pembuangan sisa toksik, ada kilang-kilang Terutama kilang-kilang yang mem, aa, membuat cat, aa, logam, aa, banyak sisa toksik yang terpaksa mereka buang. Okey dah tak guna kan? Pasal lah dibuang. Aa, bila bu dibuang ke atas tanah menyebabkan tanah itu tercemar. Okey ni dia eh? daripada kilang. Okey bahan PVC. Ah dan juga Polymer ni meresap. PVC ni macam plastik-plastik lah. Bahan-bahan plastik berusukan petroleum. Okey, dibuang ke atas ke atas tanah. Bila bercampur dengan air, -air hujan, jadi sisa-sisa tu meresap ke dalam tanah. Okey, ha ni kegiatan pelombongan. Okey. Murid tahu tak apa itu pelombongan? Okey, apa itu melombong? Ha, melombong ni activity uh, aktiviti mencari gali. Okey, mencari gali bahan-bahan daripada uh, tanah lah dalam tanah. Okey, seperti bejet timah, cari gali emas. Okey, itu melibatkan jentera-jentera uh, yang uh, untuk kerja cari gali melibatkan jentera lah. Bila ada jentera, adalah uh, tanah ni dicemari dengan minyak. Okey, sisa-sisa pelombongan. Bila sisa pelombongan ni menyebabkan Hidupan dalam tanah ataupun dalam sungai berhampiran terjejas. Okey, lagi apakah punca yang seterusnya? pembalakan. Macam mana pembalakan ni menyumbang ke arah pencemaran tanah. Ha, yang ini kita biasa berlaku sehingga boleh menyebabkan banjir kilat berlaku disebabkan oleh aktiviti pembalakan. Pembalakan yang tidak terkawal. Okey. Pembalakan tidak terkawal yang menyebabkan struktur tanah. Ha, macam mana struktur tanah menjadi longgar anak-anak semua? Tahu tak? Ah, Okey tanah menjadi longgar sebab Akar-akar daripada pokok tu sebenarnya adalah Setempat tanah-tanah itu bergantung Okey tanah-tanah itu bergantung Bila tanah itu ada tempat bergantung Maka tanah itu tetap tidak akan bergerak Apa bila berlakunya hujan Bila dah pokok dah tidak ada Bayangkanlah bila hujan turun Tanah-tanah dah tak ada tempat untuk bergantung Jadi tanah itu menjadi longgar Maka hakisan tanah akan berlaku Tanah runtuh pun akan berlaku Menyebabkan banjir kilat Ataupun, harus tengah kata Banjir lumpur Betul. Ha ya, yeah, ini bahaya ni yeah. Okey, masuk, sebab dia boleh uh, Masuk dalam rumah kita kan Boleh merosak uh, rumah kita Perabot kita Peralatan kita Haa, dipenuh dengan lumpur Banjirnya sekejap je Sekali datang jalan, habis semua Okey, itu banjir kilat dah juga Banjir lumpur Okey, kita teruskan lagi. Ha, okey, perhatian. Okey, itu ialah bumi kita. Gambarkan bumi kita. Okey, kitab Tuhan ni uh, mengandungi 70% adalah kawasan berair. Ha, kawasan berair. Ayat uh, ni cikgu ambil uh, sumber daripada taklimat oleh akibat pada minggu lepas. Cikgu ulang balik semula. Cikgu masukkan balik semula. Okey. Pada minggu lepas, beliau pun telah menerangkan bahawa Bumi kita ni sebenarnya 30% je daratan Tanah, kan? Okay? Mengandungi tanah 30% saja Selebihnya adalah diliputi oleh air Okay Andaikanlah muka bumi kita ni Pemanasan global berlaku Kawasan darat ni, okay uh, Ataupun kawasan air ni Bila uh, salji tu, glasier tu Dah mencair Dah tentulah dia akan melimpah. Bila melimpah dia akan mengganggu kawasan daratan. Ha, bayangkan kawasan yang daratan tu dah semakin kecil. Semakin sikit. Ha, sebab air glasier dah uh, mencair. Eh? Okey. Seterusnya. Okey. Apakah kesan pencemaran tanah kepada hidupan? Okey. Yang pertama penyebaran kuman dan penyakit. Sudah tentulah. Okey. Sebab haiwan-haiwan perosak seperti tikus, lipas, lalat berkeliaran di kawasan tanah yang tercemar. Ini ha, memang habitat dia orang lah. Dia orang suka. Okey. Haiwan-haiwan ini memang habitat dia. Okey. Dan bila haiwan-haiwan uh, ini berkeliaran pada kawasan yang kotor, bila dia datang ke rumah kita, masuk ke dalam rumah kita, kaki-kaki dia tu berkeliaran dalam rumah kita. Okey dia pijaklah makanan-makanan kita yang ada dalam rumah kita. Kita pun makan tanpa di aa, dibasuh terlebih dahulu. Okey, bayangkan. Lipas sudah merayap, tikus sudah merayap kat kawasan-kawasan yang kotor. Dia datang masuk rumah kita waktu malam, kita tengah tidur sedap-sedap kan. Aa, kita kita terlupa nak tutup lah mi goreng tu aa, dalam mangkuk tu. Okey. dia dah merayap. Tiba-tiba terjaga pukul 2 pagi, lapar. Awak pun makan. Aa, jadi dah makan makanan yang tercemar menyebabkan penyakit cerik berik ke okay? ah keracunan makanan makanan terdedah nah. jangan dimakannya cik wiyati ya ya betul nah, jangan, jangan makan terdedah dah bahaya yang sedah terdedah ya semalam hmm. macam tu ya betul tu dan boleh cik menyebabkan cik saya mak... nak mencelah. Cikgu Yati boleh ya boleh boleh, boleh mencelah untuk kod kedua Okey ya, ha master. Laju masih, okay, masih berlari. Ha laju sangat. Baru je kita mula. Okey perhatian okay. kepada semua murid-murid, uh, penonton. Kod kedua ialah angka 5. 5. Okey. Okey, teruskan cikgu Yati. Okey, kira sikit senyum-senyum sikit, Semal-semal sikit petang-petang ni kan. Ha bagi kita hmm. ceria. Ke cuti sekolah ni kan. sekolah pagi cuti, tak ada PDPR. Ah, sekolah petang pun cuti tetapi DPA ah so masuk masuk kelas kita panggil lagi kawan-kawan okey daripada ini masa bukan kita memang kan kelas sebarangan ni kelas ah, peredangan alam yeah. ya yeah, ini ah, awak biasa masuk kelas sains kelas math kelas bn kelas bi kan ah, sekarang ni masuk kelas lain pada yang lain okey seterusnya kita ah, kesan yang kedua ialah kualiti tanah merudum apa masuk merudum ni cikgu ani Cikgu Ani terangkan sikit ha, apa masuk merudum yang anak muda kita tahu ke tidak ni? Ha, ha, tahu tak apa kata key key merudum tu apa? Ha ya. Ha. Kalau ha. kata dalam sains tu kita belajar tu merudum tu bertambah ke berkurang? Nah. Ha, meningkat cuba tak di ke Ah. Ha, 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 Tak di dengan cik, ha. ha. bagi aktiviti sains kita kata dia meningkat ke ha, berkurang ha, okay. ke apa? Kalau kita ha, belajar dalam sains kan. Kalau kita ye, kata pola ke akan okay, merudum ha. ni ha, meningkat ke kualiti um, tanah um, tu ah ha, bertambah baik ha. ke ataupun ha, bertambah baik berkurang. ke ah, okey hmm, aina, jawab berkurang. Ha. Ya, berkurang. aina Sofia okay. jawab berkurang ha iya okay, berkurang okey jawab berkurang okey boleh sambil-sambil cikgu terangkan okey murid pun bolehlah mencelah-celah di ruang acek mana yang mana dah yeah. tahu kan ah ha, tak apa kita konsi kita share pada benda ni Ilmu-ilmu yang cikgu ada, cikgu share dengan kamu Ilmu-ilmu ha, kamu yang dah ada, kamu dah dengar penerangan daripada cikgu Daripada cikgu sekolah, di mana-mana pun boleh share bersama-sama di sini eh? Okay, Okey, kualiti tanah merudum maknanya kualiti tanah tu semakin berkurangan Kurang berkualiti lah nak cerita kan Okey, kerana sisa-sisa toksik ni ataupun bahan kimia Ataupun tumpahan sisa dari minyak kenderaan bermotor akan masuk ke dalam tanah Yang menyebabkan kualiti tanah ni tidak seimbang lagi dah menyebabkan hasil tanaman tidak dapat hidup subur. Bayangkan awak tanam pokok ah ha, pokok bunga, pokok bunga kat rumah tu tiba-tiba ada minyak tertumpah. Okey, minyak-minyak tertumpah kat atasnya ataupun ter ter terkena apa bahan kimia. Okey, apa yang berlaku pada pokok? Pokok ni tak dapat cahaya matahari pun dia dah layu kan? Tak dapat air pun dia dah Layu ini kan pula kita bagi dia sisa toksik. Okey, kesian pokok tu kan. Jadi tanaman kita tidaklah subur. Okey, yang ketiga, berlakunya hakisan tanah ni kesan, okey. Okey, bukan bukan kata kita nak tengok pada permukaan tanah itu kotor eh. Okey, kita kita masuk lagi ke dalam-dalam, kita belajar lagi kesan-kesan akan berlakunya hakisan tanah. Okey. Ha, penggondolan. Ha, cik guna penggondolan bukit gondol bukit tu biasa dengar dalam TV kan Okay bukit-bukit telah digondol maknanya dah kosong Dah clear bukit tersebut Tinggallah rantai-rantai uh, yang dah bersepah Pokok dah tidak ada lagi Jadi menyebabkan uh, tidak ada cengkaman Seperti yang Encik dah terangkan sebelum ni Okay, pokok Maksudnya dah tidak Cikgu Yati tidak ada kawasan tadahan sudah kalau gitu. Ya betul tak ada kawasan ha. tadahan lagi dah Jadi macam kita lah Di, uh, okay, Kalau kita ni um, Dah tak ada, orang kata cikgu cerita sikit okay, Kalau kita dalam satu keluarga kan Kita hidup harmoni, tiba-tiba tempat Pergantungan kita, orang tua kita Dah tidak ada ha, Dah tu yang hayang hidup kita kan Macam tu lah juga tumbuhan, dah tak ada Induk nak bergantung, dia akan Tanah tu akan jadi uh, longgar. longgar, akan jadi longgar Dan bila ada musuh datang pun mudahlah ha, Jadi air bila air hujan lalu Mudahlah tanah itu Ikut air hujan itu Lalu ke celah-celah Lereng-lereng bukit Kem okay. Dan bencana mudah berlaku Seperti tadi Bencana banjir Hakisan tanah Kemusnahan penempatan, Hilang nyawa aa, Ini yang penting Kan kita dah tengok aa, Dekat kedah kan Okey apa yang berlaku yeah, tanah, dekat runtuh. Ian? Aa, tanah runtuh Tanah runtuh Dan aa, banjir, air. Air air banjir Ini lukuh. mungkin aa, Mungkin punca air lah Okey Ini mungkin aa, Orang kata Bencana alam lah okay, berlaku situ uh, daripada putar, pusaran air. Okay, itu kita tak boleh nak duga perkara ini berlaku kan. Macam mana keadaan Dia, dia membawa semua dengan tumbuh-tumbuhan dengan tanah-tanah masuk ke kampung-kampung dan bawa apa yang ada. Okay, uh, berapa kematian di situ. Okay, dengan rumahnya dah tercemar. Okay, itu bahayanya berlakunya hakisan tanah disebabkan oleh tanah itu telah gondol. Okay. Agar kalau langkah untuk mengatasi pencemaran tanah. Okey, biasalah. Sama dengan langkah-langkah lain, mengadakan pendidikan alam sekitar di peringkat sekolah lagi. Okey, sekarang ni di sekolah rendah pun awak ada belajar dalam bahasa Melayu pendidikan alam sekitar dalam sains. sains ada tak? Hmm. Okey, adalah pendidikan alam ada, sekitar ada. Di sekolah ada kan? Ha, di sekolah menengah dah tentu ada tajuk khas seperti pendidikan alam sekitar. Kempen kesedaran. Ha, kempen kesedaran Kempen menghijaukan. Ya. Hmm. Kempen kesedaran, kempen menghijaukan, balik semula alam, tanah semula pokok-pokok kan? Okey, kempen uh, memungut um apa tu sampah-sampah di sungai-sungai okey kalau tengok dalam um, uh, apa semalam cikgu tengok um pungut dia uh, guna bot dia belayar di sungai di sungai tu dia akan pungut semula sampah-sampah menggunakan jaring dia akan kauk semua sampah-sampah di sungai supaya sungai itu letak bersih okey dan juga peranan media masa ha media masa sama ada surat khabar ha, sekarang ni kita ada TV television kita ada yang penting ya yang ni ha ni gadget ni sekali tekan dia um, uh, ramai yang boleh kongsi dapat ilmu kan. Jadi uh, jadi kita kongsilah benda-benda yang berfaedah. Jangan membuang sampah, jangan mencemar keadaan kita. Itu peranan media masa untuk menerangkan cara-cara uh, untuk kita uh, uh, apa mengatasi kesan pencemaran tanah ni supaya tidak berlaku secara berleluasa. Okey, seterusnya pencemaran bunyi. Uh, kita dah habis tiga. Okey, pencemaran bunyi. Bunyi pun ada pencemaran ke, Cik Guani? Hmm itu mana tu? Eh ada. Ah, ada kan. Ha, yeah. ah, ni tajuk dah jampat ni kalau belajar sains ada jampa yeah. bunyi kan. Bunyi yang bunyi yang medu, bunyi yang uh, okey yang tidak suka yang tidak uh, tidak sesuai untuk kita. Ha, ah, jadi bunyi juga kita boleh kategorikan sebagai pencemaran bunyi. Iaitu bunyi bising yang keterlaluan. Ha, yeah. ah, yang boleh nah. memekakkan telinga individu yang mendengarnya. Okey, bunyi bising. Kalau bunyi uh, buruk, ah, itu bunyi yang kita suka. Bunyi yang damai, bunyi air terjun, bunyi damai okay? Bunyi orang bersiul, aa, main biola, main muzik Itu kita suka, itu aa, bukan kita kata pencemaran bunyi okay? Tapi kalau dah bunyi itu bising, sakit telinga Mengganggu kita tidur, mengganggu aa, persekitaran kita Iaitu yang kita katakan pencemaran bunyi telah berlaku Dan pencemaran bunyi ini biasanya berlaku apabila bunyi melebihi 80 disable, DB ha, Itu ajek tak tahu macam mana cara hmm. nak mengukur bunyi ni kan hmm dan kategori pencemaran cuma ya ya apa dia ada ada alat untuk mengukur ada uh, kalau bunyi boleh, kan? boleh ha. menyebabkan gegendang telinga rosak ya yeah, betul ha. kan bunyi macam bunyi uh, bagi mereka yang bekerja di airport ataupun lapangan terbang dia ada satu alat untuk sumbat uh, telinga kan hmm ya yeah, betul ya yeah, sumbat situ Ha, kalau kita tengok yang mengawal apa yang memberi memberi arahan masa kapal terbang tu nak mendarat ke nak nak mendarat tu nak, nak melepas uh, nak melepas ya. yeah. hmm dia akan pakai penyumbat telinga terlebih dahulu ha, okey sebab bunyi kapal terbang tu bila dia dekat tu sakit telinga ada ha, bunyi bunyi dia berdesing kan okey dan kategori pencemaran bunyi ni boleh berpunca pada manusia seperti jeritan ha, siapa suka orang yang menjerit ni ha tak ada orang suka kan dan bunyi kenderaan Atau macam bunyi bunyi ha, Bunyi semula jadi Seperti bunyi guru ha, Bunyi guru pun um, Bunyi yang kuat Dan kita bercampur dengan Keadaan takut Okay tapi kalau kadang-kadang tu Bunyi kenderaan ni Sengaja dia horn kan Kita sebelah dia Kita ni kereta biasa Lori besar Tiba-tiba horn ha, Memang kena marah ni Kan terkejut Kita terkejut Dan bunyi tersebut uh, Mengganggu Situasi kita Mengganggu kita Dalam keadaan kita nak Drive ni kan Boleh menyebabkan kita juga Kemanaan, terganggu. Eh. Ya, ke okay, bunyi-bunyi yang uh, boleh mengganggu. Itu dikatakan pencemaran bunyi. Okey, apakah punca pencemaran bunyi? Ha, bunyi ini mungkin berpunca daripada kawasan perindustrian, iaitu bunyi daripada kerja-kerja kilang seperti jentera, mesin. Tapi kalau tak berbunyi macam mana nak beroperasi? Ha, kan? Kalau tak bunyi macam mana kilang tu nak bergerak? Okey, jadi a uh, bunyi dari kerja-kerja kilang ni sebab itu uh, kawasan perindustrian ni kalau boleh kita elakkan daripada membina rumah ataupun membeli rumah di kawasan berhampiran. Okey. Sebab dia boleh uh, mengganggu uh, ketenangan jiwa kita lah dengan bunyi-bunyi yang uh, tidak tidak uh, apa ya bising itulah. Okey nah mengganggu kenderaan masyarakat sekeliling. Okey. Yang kedua kenderaan. Ha ini walaupun kata kenderaan ni memanglah ada bunyi tapi kalau bunyi-bunyi yang uh, kuat hakim okay. boleh menyebabkan masalah pendengaran kita juga. Ha, bunyi ni cikgu terang tadi. Bunyi enjin kenderaan setu horn. Okay. Sebab itu kalau di kawasan hospital tak boleh bunyikan horn kan. Ha, terkejut pesakit-pesakit yeah. kan. Hmm. Pesakit. Oh, dah lah sakit dibunyikan horn. Lagi stres lah pesakit kat hospital tu kan. Okay. Berpunca daripada kenderaan berat aa, ha, ni seperti yang cikgu dah terangkan tadi kapal terbang ha, yang berhampiran yang tinggal berhampiran dengan airport tu Okey mungkin dah lalilah lah kalau dah biasa lama-lama dah lali sebenarnya cikgu tidil kan Haa ah, ya ha, Kan tapi mungkin tinggal yang jauh-jauh lah dia bunyi sayuk-sayuk tu biasalah Haa dia Atau dah tahu dah. mungkin, dah bukan lali sebab masalah pendengaran rosak masalah pendengaran sudah rosak jadi dia tidak masalah, kisah sudah yeah, <laughs> tidak ya <dengar>. masalah <laughs> dah, dah dah ni kan dah, dah lali dah rosak sikitlah eh? uh, yeah. uh, ah tak biasa kan uh, okey biasanya kawasan, kawasan yang berhampiran airport tu okey akan mengalami sikitlah gangguan di situ okey okey kawasan binaan dan kuari okey kuari ni ialah macam uh, pecah batu orang nah pecah, pecah batu, batu. ya yeah, betul pecah batu pecah batu dia pecah ha, batu ni kan batu. buka pecah batu macam kita ambil ketuk-ketuk-ketuk batu gitu kan ya yeah, budiknya ha. sangat kuat yeah. biasanya yeah, dia, dia... gunakan bom untuk memecahkan batu ya yeah. yeah, betul ha. tu Dan okay, satu hari akan... tu mungkin lebih dari sekali ya yeah, betul dia akan letakkan bom okey lepas tu dia akan bun... dia akan letupkan bom dan batu itu akan Berkecah dan batu-batu apa buang-buang yang dah kecil-kecil itulah nanti yang dia akan ambil okey dan juga kerja-kerja pembinaan yang melibatkan kering, gerudi, cerucuk besi Di kawasan tapak pembinaan Okey, siapa-siapa yang biasa ni dengar ni Apa? Masukkan besi dalam tanah pun bising kan? Tong, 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 okay. bising kan? Kita pun tak tahan kan? Okey, Itu adalah pencemaran bunyi Dan Bunyi daripada aktiviti manusia sendiri seperti pasang radio kuat-kuat. Nah, -kuat. ha, ni siapa ni suka pasang radio mendengar muzik kuat-kuat. Jangan sebab boleh mengganggu orang lain. Okey, kita hormatilah jiran kita, hormatilah rakan kita supaya orang boleh menghormati kita. Kalau kita nak orang menghormati kita, kita mestilah menghormati orang lain dahulu. Okey juga daripada bengkel. Ha ni bengkel-bengkel ha. ni. Ha bengkel-bengkel sebab tu bengkel ni ah ha, kalau boleh janganlah ada dekat kawasan-kawasan rumah kan taman-taman ha, perumahan. Ha, biasanya bengkel ni dia ada di ha, Derik-derik kedai-kedai. Kalau bengkel derik semua bengkel di situ eh. Dan juga ah ha, rumah, Pembinaan taman dan perbualan pergaduhannya. Ini yang tak sedap ni kan. Ha dah lah bergaduh. Ya, ha, Okey. Hmm. Kan jiran-jiran tetangga kita biasa ni kan. Ah ha, baik saya tidak ada jiran yang dekat-dekat kan. Jauh-jauh duduk. Jadi kalau gaduh tak dengar kan. Ah kalau biasa duduk rumah teres ni rumah yang dekat-dekat ah, ni okay berbual pun boleh dengar pasal muzik pun boleh dengar. Jadi kurang kalau volume tu ah volume tu kurangkan Dind sikit ah, ya dinding dinding yeah. kau dinding aku ya. Ah ya yeah. dinding, <laughs> dinding aku. Yeah. Ah, yeah. ketuk ketap-ketap. Yeah. Yeah. Ya kita sudah bersiap sedia uh, sikit dah kita bagi cikgu ah. Yati apa minum ah. air ke cikgu Jodie lah ya, ha ah, okey boleh tak dulu sebentar. Ah boleh boleh okay. silakan cikgu Ani ha yeah. okey terima kasih nak bagi kod dulu ke cikgu Ani sebelum berehat boleh je cikgu Jodie ha boleh juga ya sebelum kita berehat, ah. Ya. Ah, sebelum kita berehat ah, ini kod yang ketiga ah, nombor 6 okey nombor 6 ingat tu kod yang ketiga nombor 6 Okey, silakan Cikgu Ani. Okey, jom kita rehat sekejap. Murid-murid jangan pergi mana-mana. Baiklah untuk tidak membuang masa kan cikgu uh, uh, Ciwani cikgu dan Cikgu Yati terus kita teruskan. Uh Okey, terima kasih Cikgu Didi Okey, tadi kita dah terangkan punca. Sekarang kita tengok kesan pencemaran bunyi kepada persekitaran dan juga hidupan. Okey, kesan kepada kesihatan manusia. Okey, bagaimana mungkin kesan kepada kesihatan manusia? Okey, yang pertama aa, macam Cikgu Didil cakap lah mungkin mengalami masalah pendengaran kesan daripada bunyi yang kuat ah bukan dah lali je tapi menyebabkan uh, telinga kita ni dah macam mm, dah kurang kebal sikitlah. lah ha, bila bila kita bercakap perlahan tak dengar kan? Ha, bila ah orang, bila bila orang bercakap perlahan kita tak dengar. Okey dah ada masalah pendengaran. Nak kena cakap kuat-kuat. macam atuk-atuk kita, moyang-moyang -moyang kita lah nak kena cakap kuat-kuat baru dengar. Okey. Dan juga boleh mengganggu emosi. Rasa rima, rasa stres, okey, gangguan tidur. Bila ada gangguan tidur, badan kita pun letih sebab tidur kita tak sempurna. ke okay, asyik-asyik terganggu. Okey, bunyi kapal terbang lalu, terganggu. Bunyi jiran aa, bergaduh, terkejut malam-malam kan. Aa, dengar radio kuat, terganggu. Jadi kita boleh stres, mengganggu tidur. Okey, seterusnya terkesan terhadap persekitaran. Okey, uh, Warga berumur pilih tinggal di kawasan luar bandar. Jadi siapa nak duduk di kawasan-kawasan yang bunyi yang bising. Terutama di bandar kan. Aa, boleh buat pilihan. Okey. Ha, kalau macam cikgu sendiri pun Cikgu rasa Cikgu tak boleh hidup Di bandar-bandar yang uh, Apa Metropolitan ha, Cikgu akan rasa rimas uh, Sebab ada macam gangguan Jadi cikgu duduklah Di kawasan Yang aman Damai Macam cikgu tidur Damai tak tempat cikgu ha, tidur ha, Tak juga ha, Kalau tempat saya ni memang Sentiasa lalu larang kereta Oh lalu larang <laughs> ha. juga uh, eh okay. hmm kelah okay dan juga urusan harian kita menjadi lebih rumit boleh mengganggu minda kita bila minda kita dah orang kata terganggu urusan kita uh, pun boleh terganggu apa benda kita nak buat tadi tak boleh buat dengan betul sebab dah mengganggu minda kita dengan bunyi yang bising eh okey baik langkah mengatasi okey pertama kawalan oleh manusia bunyi bising ni adalah perbuatan manusia sendirilah Laila kalau bunyi guruh petir kan kalau guru petik pun uh, gangguan bunyi juga Tapi itu bukan perbuatan manusia Itu adalah uh, satu fenomena alam Jadi kita hendaklah nak, kurangkan Membunyikan horn di kawasan yang sesak Dah lah kawasan tu sesak Kenderaan tu berjalan pelan Dia sengaja bunyikan horn lah Kan Kau nak tunjukkan dia punya stres ah, Lagi bunyi horn, lagi lah kita stres okay? Jadi kita hendaklah menghormati orang lain Dan tidak melakukan bising di kawasan kejiranan Jiran hormat kita, kita hormat jiran kita. Okay. Baik yang kedua, okay, kuat kuasa undang-undang. Okay. Kontraktor binaan dilarang melakukan kerja-kerja di waktu tertentu. Seperti waktu tertentu apa? Ha, dia ada limit dia. Okay. Boleh memula kerja katakan pukul 9 pagi. Pukul 5 petang dah kena berhenti. Okay. Waktu malam tidak ada lagi kerja-kerja berkaitan dengan pembinaan. Okay. Jadi kita kawal kat situlah undang-undang mengawal di situ. Okey. Sekarang kita tengok pencemaran sisa pepejal. Okey. Apa itu sisa pepejal? Ha, banyak ni sisa pepejal. Seperti yang awal-awal cikgu terangkan tadi. Kebanyakan yang ada pencemaran di muka bumi inilah hasil daripada sisa pepejal. Okey. Pepejal ni boleh, sisa pepejal ni boleh ditarifkan sebagai hasil buangan daripada aktiviti sosio-ekonomi manusia. Hmm, dia memiliki sifat kotor. Okay. Cuba tanya diri sendiri Haa, ah, tanya diri sendiri Adakah aku ni punya sifat pengotor? Haa, ah, okey Kalau suka buang sampah Mata-mata Haa, ah, memang pengotor lah kan Haa, ah, okey ha, Kalau betul. kita cari Haa, ah, kan Tapi kalau kita ni yeah. ada sikap uh, okey Cintai alam Walau ke mana kita pergi Sampah kita Kita akan pegang Kita akan simpan Sehinggalah kita akan jumpa Tong sampah Okey, dalam sadang. kereta Dalam kereta lah Yeah. Ah, ya, cik kadang kadang cik. nampak apa nampak tong sampah tapi dia tidak buang di mulut tong sampah dia buang di CC. Ah ha, itu pun yeah. satu tabiat yang kita ha. baik. ataupun Ya. Yeah. Nak... Ha, betul. ataupun sengaja buang sampah di semasa uh, kita memandu ada kita nampak orang buang sampah ha, macam Ah itu. Uh, ha, dia, dia, dia lebih kepada tu. sikap kita lah, uh, bila Ah bila kita yeah. buat bila kita rasa orang tak nampak. Ya yeah, betul. Tapi kan kadang-kadang tu kita nampak kan kereta sebelah-sebelah Eh, kita rasa sakit hati bila nampak kereta sebelah buka tingkap dia buang kotak air minuman Dia buang plastik kan Geram dia Kulit rasa rambutan. kan Kulit rambutan Ya betul Haa okay, betul hmm. Kita tengok keperbuatan yang teruk Dia anggap mudah muda terurai tengok. Tapi dia pada masa yang sama dia boleh menyebabkan pencemaran juga Betul sikap. tu ha, Sikap ya, kita sikap. ya sikap Ha. Hmm. kata tu geram je orang dia tak ada ke, tak ada kesedaran kan. suka hati je nak buang sampah kan buka tingkap tiup sampah. bayangkan tengah campak apa plastik ke lalu uh, motosikal. okay lalu motosikal terkenam dia orang kan, tertutup pandangan. Jadi penunggang motosikal dah uh, hilang kawalan. Ah kesian kan. Uh, jangan Okay, memburuk semua. Kalau ada a uh, bagi mana-mana dengan ibu bapa, okay ada antara ahli keluarga cuba buka tingkap nak buang sampah tegur. Jangan tunggu simpan dulu sampah tersebut sehingga kita jumpa tong sampah. Okey. Baik kita sambung ya eh. Okey. Teruskan. Pencemaran sisa pepejam merupakan suatu bahan atau sumber yang tidak lagi digunakan kerana sudah tiada nilai ekonomi. Okey. Dah tak ada nilai dah. Terpaksa kena buang juga kan. Nak jual dah tak laku, nak guna pun dah tak boleh, nak makan pun dah tak boleh. Jadi terpaksa dibuang sebelum melalui proses yang terakhir. Jadi pencemaran sisa pepejat adalah antara masalah utama yang dihadapi oleh kebanyakan bandar di negara-negara membangun termasuklah negara kita eh. Okey kerana suka menguruskannya. Sikap utama sikap manusia lah. Okey. Baik puncanya adalah proses urbanisasi dan perindustrian yang besar. Ia ini proses pembinaan uh, penduduk peningkatan penempatan. Okey bila satu kawasan tu dah ramai penduduk dan tentulah penduduk ni uh, akan uh, melakukan kegiatan ekonomi pergi membeli memasak okey uh, terpaksa lah ada sisa-sisa yang perlu dibuang okey katakanlah kalau rumah cikgu ini, rumah cikgu Yati, macam cikgu, cikgu Didil satu hari membuang katakan 2 kilo sampah okey uh, bayangkan kalau setiap rumah dalam satu bandar tu membuang 2 kilo 2 kilo bayangkan macam mana proses itu sampah-sampah uh, tersebut akan diuruskan okay, kaki tangan. Mungkin kaki tangan perbandaran tak cukup okay, untuk menguruskan sisa-sisa bahan buangan tersebut. Dan menyebabkan sisa-sisa tersebut kelihatan bersepah, tak sempat nak diangkut, dah di uh, dah di apa selongkar oleh haiwan-haiwan uh, binatang-binatang tertentu seperti anjing, kucing. Eh. Okey, sikap masyarakat. Okey, yang mana sikap masyarakat ni ialah kurang mesra alam. Okey, suka hati dia buang sampah mana-mana kurang peka dengan isu pencemaran ah tak apalah bukan tempat aku bukan rumah aku kotor kan ha ah, itu tempat lain kotor kat taman kotor ah biarlah nanti ada pekerja pembersihan yang buat kerja okey ah, sikap tapi kita biasanya lah. kan cikgu hati hmm. kalau yang ayat, sikap ayat, macam ayat. itu saya rasa di rumah pun bersih pajuah sampah di rumah sebab ah, dia, ya, dia, betul. Ah, tidak suka menjaga hmm. kebersihan Okeylah ha, nanti samalah ah ha, buang sampah kat rumah tak apalah nanti mak ayah ada tolong sapu kan sikap kita ataupun buang buka tingkap buang sampah melalui tingkap padahal tu sampah dah ada di rumah tapi ah ha, suka buka tingkap buang ting melalui tingkap ada juga macam tu kan ha, nanti kita pergi ke rumah dia bersepa sampah di rumah dia okey dan juga kurang terdidik dengan isu alam sekitar ah ha, okey ah ha, inilah sebab itu cikgu minta semua murid-murid semua ajaklah kawan-kawan Okey, kita belajar bagaimana kita nak mendidik diri kita ni supaya mencintai alam sekitar, supaya uh, negara kita, permukaan bumi kita ni tidak dicemari benda-benda yang uh, yang uh, menja apa? Yang mendatangkan penyakit kepada kita sendiri, kan? Okay? Dan juga kas, kurang pengetahuan. Kas, kas, kas hmm. dah beri banyak hmm. ilmu ni kan? Ya, betul. Nah, ya. Okay. Ha, berapa minggu dah hmm. Kas beri, beri ilmu tentang kelestarian alam? Hmm, dah sembilan minggu. Ni dah minggu yang ke sembilan. Okey. Ha, Harap-harap memberi kesan lah sedikit sebanyak kepada dalam jiwa yeah. murid-murid. Ha, lepas ni janganlah buang sampah lagi tu Kita didik diri kita dulu. Kita nak mendidik orang lain. Mungkin uh, mungkin kita tak mampu kan. Uh, ha, kita diri-diri kita sendiri. Bagaimana kita nak menjaga alam sekitar ini. Okay. Okey Uh, masyarakat juga kurang pengetahuan tentang pengurusan bahan buangan Okey cikgu dah terangkan kan Bahan buangan tu kita melalui 3R, 4R boleh kita uruskan Okey kalau yang minggu lepas Angka uh, 4 dah uh, terangkan Bagaimana kita nak mengasingkan uh, Dan boleh kontak, boleh berhubung dengan pihak-pihak tertentu Untuk uh, dia datang ke rumah kita Okey untuk mengambil barang-barang yang kita rasa Kita nak um, jual Ataupun kita nak uh, asingkan uh, Mungkin kalau kita nak bakar tak sesuai. Okey jadi kita panggil lah tertentu untuk memungut bahan-bahan yang dah kita uh, longgok ikut kategori dia tu. Okey kengkangan sumber keuangan. Baik ha, ini masalah utama bukannya tiket kos-kosnya untuk mengurangkan sisa pepejal. Okey. Negara kita ini mungkin kekurangan modal untuk tingkatkan kualiti perkhidmatan kepada masyarakat. Tapi kalau masyarakat itu sendiri ada kesedaran secara tak langsung Dia akan membantu, okey Membantu pihak tertentu dalam mengurangkan pencemaran sisa pepejal Okey, kalau kita ni, kita ni ada kesedaran secara tak langsung Kita dapat uh, mengurangkan kerja-kerja yang perlu dilakukan oleh pihak-pihak tertentu Dan juga kos tinggi untuk proses pengumpulan dan pelupusan bahan pepejal Okay, kalau jangan. Hmm, ya yes, saya. Yes, yes. uh, apa kata kalau kita sebut kod yang keempat? Wow, kod yang keempat ni. Nah, hmm, ya. Okey, boleh? Okey, kod pertama dah, kod kedua dah, kod ketiga dah tadi Cik Galin dah sebut. Kod yang keempat ialah dua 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 hmm. dua. Okey, kita teruskan Cikgu Majdi, masa ya, masa teruskan. begitu cepat betul berlalu. Ya, yeah, betul. Okey, kesan pencemaran sisa pepejal. Okey, pencemaran kepada persekitaran kita. Longgokkan dan sisa pepejal tidak diurus menyebabkan air lelehan. Ah, ha, air sampah tu sendiri bau busuk kan? Okey, air sampah. Kalau awak nampak lori sampah lalu pun awak akan tutup hidung lah. Sebab dalam tu ada air lelehan kan? Okay? Dan menyebabkan sumber-sumber air kita tercemar. Okey, sumber air kita apa? Awak ni okey lah kan duduk kat bandar sumber airnya air pipe. Bagi um, ah uh, penduduk ataupun segelintir masyarakat yang menggunakan air sungai sebagai sumber air bayangkanlah kalau uh, air-air tercemar ni dah mengalir ke dalam sungai macam mana dia orang nak mandi okay, nak minum air kalau sumber air sungai itu sebagai sumber utama okey cikgu yatik murid-murid murid ni di, masih ingat lagi tak uncle bud bentang minggu lepas dari mana datang uh, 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 hmm. bau busuk dekat sampah sarap tu Aku apa ha, yang telah dicampurkan dengan tin, botol tu apa yang dibuang hmm. sekali tu. Ah ha, murid-murid type di ruangan di ruangan chat. Hmm, ingat Ada lagi tak? tak? Yang... Ah, ha, um. type di ruangan chat. Hmm. Okey, yang masih ingat tu tolong taipkan. Okey, yang okey hmm. cikgu teruskanlah yang, yang masih ingat tu taipkan di ruangan chat sebab kita takut masa gitu begitu mencemburui. Okey, pejam cilik pejam jelek dah pukul 4.15. Okeylah cikgu Ani, cikgu Yati teruskan boleh Ya, teruskan. Ya, okay. okay. teruskan. Baik. Okay, baik. Okey. Lebihan sisa pepejal dibakar. Ha, ada yang juga dibakar. Ni cikgu pantang ni kalau bakar sampah ni nanti sampah tu bagi orang yang ada penyakit asma okey akan mengalami masalah penyakit. Okey dia sesak nafas sebab bau-bau asap, okey. Dan sisa toksik menyebabkan tumbuhan sekeliling layu dan mati. Okey itu biasa kalau adanya sisa-sisa toksik ni tumbuhan yang ada di sekeliling kita akan layu dan mati dan sisa yang dibakar tak kira lah apa sampah yang dibakar boleh menyebabkan jerebu, asap akan masuk dalam paru-paru kita menyebabkan orang yang ada penyakit kronik semput ataupun asma semakin kritikal. Eh? Okey boleh menyebabkan uh, longkang parit dipenuhi dengan sampah sarap. Kalau awak pergi mana-mana kat bandar-bandar tu yang mana longkang cuba intal longkang. Okey. Adanya sampah sarap. Bila hujan lalu aliran air tersumbat. Air bertakung menyebabkan menyebabkan fenomena banjir kilat pun boleh berlaku. Okey, kesan terhadap kesihatan ini yang paling penting. Kesihatan manusia, penyakit kulit. Ah, penyakit kulit. Okey. Udara dah meruak uh, sisa-sisa pepejan ni telah meruap menyebabkan uh, terkena pada kulit kita bila kita berada di kawasan yang berhampiran. Okey, penyakit kulit gatal-gatal, okey. Gatal-gatal sana gatal sini. Ah, okey tempat pembiakan haiwan perosak dan juga bawaan penyakit denggi. Okey ni biasalah tempat kalau ada tin-tin tu menjadikan tempat pembiakan nyamuk. Okey air bertakung eh menyebabkan nyamuk ni uh, sukalah membiak di tempat-tempat adanya uh, takungan air. Jadi boleh menyebabkan penyakit berjangkit eh. Okey Langkah untuk mengatasi pencemaran sisa pepejal, okey kita kuatkuasakan undang-undang untuk mengurulkan sisa pepejal dengan baik. Okey, contohnya akta kualiti alam sekitar. Okey, pengawalan operasi. Okey. <coughs> pengawalan operasi ni perlu ditambah baik. Contohnya mengadakan kaedah penimbusan yang lebih murah tanpa pencemaran. Okey, ingat lagi tak yang cikgu akibat cerita uh, Jentolak yang berada dalam timbunan hmm, yeah. sampah Berapa kali terbalik kan Sebab dalam tu uh, Mendapan-mendapan tu dia macam semakin uh, Mendap-mendap tu menyebabkan benda tu boleh terbalik Sebab dia tak begitu mampat kan hmm. Dan juga asingkan sisa pepeda daripada tanah Okey, kita asingkan dah dulu mengikut kategori Kategori 3R tersebut Okey, ini generator pembakaran menggunakan diesel diesel ni mungkin murah sikit lah Okay. dan perbinang kolam dan longkang di tapak pelupusan. Okay, supaya apa? Ah, ha, supaya sampah-sampah tu taklah merebak ke kawasan-kawasan yang lain ataupun masuklah longkang jadi kita mudahlah untuk mengawalnya. Okey, pengawalannya bukan berkaitan dengan undang-undang, okey. Kerajaan benar pusat kita semula di seluruh negara. Okey, perlu adalah dah bagi ke negara, ke daerah-daerah Okay, selain daripada itu juga mengadakan pendidikan alam sekitar dalam kalangan masyarakat. ini okay, contoh-contoh lah. Ini contoh surat khabar. Okay. ini nampak tu. Ha. Perhubungan sisa pepejal ancaman terbesar di dunia. Bukan sahaja negara kita. Di dunia. Okay, nampak di dunia. Bayangkan. Okay, perintis projek kita semula. Ha, ini pun antara langkah-langkah yang boleh diambil untuk uh, kempen, beli kempen kesedaran kepada masyarakat. Program kita semula ke seluruh negeri. Ha, ni suat khabar-suat khabar lah ni. Okey, cikgu ambil Aa, bagaimana langkah-langkah telah diambil untuk mengatasi Okey, mengatasi pencemaran alam sekitar. Gerak kempen kita semula. Okey. Semua ni penduduk sambut baik kempen kita semula di Selayang. Ya, yeah, betul kan? Okey kita ni kalau ada kempen-kempen ataupun apa-apa aktiviti -apa Kita turut serta lah. Okey kita memberi sumbangan katakan nak Membersihkan kawasan taman, kawasan perumahan, kampung Kita sumbangkan tenaga, tenaga kita. Ya yeah. sumbangkan tenaga untuk Membersihkan kawasan tempat kita tinggal kan. Okey Anib ha, mengecat Botol-botol terpakai tu boleh dibuat bendera Malaysia. Okey Anib ha, <coughs> kelab kita semula dilancarkan. Ah, ha, ni di sekolah lah. Ah, ha, mungkin uh, sekarang ni ada di sekolah, -sekolah uh, menubuhkan kelab kita semula ataupun kelab alam sekitar. Okay. Okay, sementara itu Cikgu Ani boleh masukkan uh, link untuk naik konti kepada murid kita. Eh. Hmm. <coughs> Okey, ini adalah jenis-jenis pencemar alam sekitar. Ada sisa pepejal, eh uh, pencemaran udara pencemaran air ni yang mula-mula tadi eh okey <coughs> ni pencemaran air hmm sungai masai jadi kopi o ha bayangkan kopi o hitam eh okey kopi o hitam kaki pancing kecewa ratusan ikan mati didakwa akibat pencemaran kesian ikan kesian mati kan eh? hmm ribuan ikan mati akibat sungai tercemar nampak tu Okey betul okey tak sempat kita ni pun mati, ya? Ah. hmm, manusia pun tak selesa dengan pencemaran apatah lagi haiwan-haiwan aquatik yang hidup dalam air okey okey air sungai masih hitam dan busuk ha ni sungai sembilang sembilang di mana eh hmm, sungai sembilang okey nampak tu tunjuk tu hmm. pembakaran terbuka tak kira masa ha, tengok kan Cuba perhatikan, pembakar suka-suka hati je membuat pembakaran sini menyebabkan jiran-jiran terganggu dengan pencemaran udara, ini. Okey. Ya, yeah, kan? Ya. Okey, sebentar. Cikgu habiskan ni. Yeah. Okey, kos pencemaran udara melebihi 78 786 bilion. Bayangkan. Okey. <coughs> pencemaran udara tingkatkan kematian, betul. Ha, sebab um, manusia banyak menghidu sampah atau menghidu asap-asap. Ini nampak ni, nampak ke? Okay. Kita pun tengok sangat menjijikkan eh. Empat tahun hidup bau busuk. Ah, dilema penduduk. Empat tahun bukan jangka masa yang pendek eh. Okay. Hidup diorang telah dibelengui dengan bau-bau yang busuk. Bayangkanlah kalau kita berada di tempat mereka. Okay. okay nampak tu. Ladang tebu toksik. Ah, macam mana tu ladang tebu dipenuhi dengan Sisa toksik Nampak kesian dalam orang eh Haa ni Pemandu lori buang sisa klinikal Haa tak sepatutnya dibuang Di sini dia ada tempat khas Kalau sisa-sisa klinikal -sisa Boleh saman ni eh okay. Masalah pelupusan sampah Timbul lagi ya memanglah Aduh ya buang sampah melata jadi Kebiasaan jadi Nampak pupuk kesedaran jaga Alam sekitar ni bagus eh Okay Ha, ni larian. Okay. Live lah. Live alam. Hmm, macam kita buat lah. Kempen didik cinta air alam sekitar. <coughs> ha, ni sisa makanan jadi baju kompor yang seperti yang dah Diterangkan oleh Angkebat pada minggu lepas. Taman atas sampah. Ha, macam mana ni taman atas sampah? Hmm, boleh, boleh google lah tengok. Okay, nampak. Jom kita semula. Ha, ni kempen di sekolah. Okay. Hmm, kita lajukan sikit lah. Okey, cikgu sikit. Ha, ni. <coughs> Hari alam sekitar sedunia. Cari bilakah tarikh alis, alis kita sekitar sedunia. Itu pada 5 Jun setiap tahun. tahun. Okey, baiklah. Kita dah sampai kepada soalan. Okey, siapa bersama kita cikgu Ani? <coughs> Okey, kita ada adik Radif. Adik Panif. Okay, Panif Wirsin. Hai Jegu, selamat petang semua. Hai. selamat petang. petang. Okey. Okay. Nama saya ha. Tani Vision Amir yang dari Sekolah Menengah Kermangsaan Lhasa di Klang. Oh, Sekolah Menengah. Hai, apa khabar? Ha. Pernis? Khabar pagi Jegu. Okey, ha. tadi Cikgu dah tunjukkan ha. gambar yang terakhir tadi. Soalan dia, bilakah hari alam sekitar sedunia? Sempat tengok tak tadi? Ya, yeah, cikgu. Okey, bila kan? Tapi aa uh, A, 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 tu salah uh, sikitlah. A, B, C, D. Cikgu, lah. kenapa jawapan dia ada A, A, B, C? Ah, uh, tak, tak apa, tak apa. Tu tak tu. tak apa. A, B, ah, uh, A, B, C, D. Pilih tarikh saja. sebut tarif. dia, sebut tarikh. Uh, Lima 5 Jun. Lima ju, betul tak ni Ani, ya. Cikgu Didi? Betul. Ya, Tania, betul. Lima ju. Okey, Tania. Okey, baik. Soalan Tanya. yang kedua. Okay. Alamak, dah tak tanda. ada <laughs> adik Alif Najmi. Okey, Alif Najmi. Okey, kalau tadi alam hari alam sekitar sedunia, Okey, hari alam sekitar negara kita bila pula tu? Tahu tak? Try, try. Hmm, cuba, cuba. Tadi hari, hari alam sekitar dunia. Sekarang hari alam sekitar negara kita. Bila? Ya, yeah, cikgu. Hai, cikgu Norit. Okey, bila tu tarikhnya? Dapat tak tarikhnya? Okey, murid jun. yang kat luar sana. 5 Jun tadi ah uh, dunia. Ha, uh, alam sekitar dunia. Untuk negara kita je. Untuk negara kita Malaysia. Bila tarikh tu? Cikgu bagi clue lah. Okey, cuba bagi clue. Antara uh, A dengan C. A mana A dia? mana? Antara A dengan C. Tak ada, murid dah tak ada. Oh, murid dah tak dah ada. Oh, dah keluar. Oh, dah tak keluar. Okay lah. okay, tak kita apa Kita naikkan okay. lagi. Ada lagi murid? Uh, kita ada Taufik. Ada Taufik Hidayat. Okey, okay, okay silakan Hidayat. Ten, taufik. Hai Taufik. Uh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Okey Taufik, agak-agak bila lah hari alam sekitar negara kita ya? Eh? Disambut ni pada bila? tarikh bila? Hmm. Ah, ha, cikgu bagi clue bulan Oktober. Set set. Ha. A atau C? Teka tak apa. Salah cikgu tak denda. Betul pun cikgu tak bagi hadiah. Salah tak kena rotan. <laughs> Okey, murid yang lain boleh taik di ruangan chat. Ha, kalau yang perasan tadi cikgu dah terbuka. Dah terbuka Ramai jawab, 5 Jun ]annya. ni, cikgu Yati. Ramai jawab 5 Jun. Oh, 5 Jun yang sedunia tadi. Ha, 5 Jun yang sedunia tadi. Hmm. Untuk yang ni, dapat Taufik? 5 Oktober. 25 oktober, oktober ya ke? Oktober. Okey, marilah kita buka apakah sebenarnya? 21, 21 oktober. oktober. 21 Oktober. Okey, kita ada dua saja soalan untuk petang ni sebab masa pun dah hampir 4.30. Okey, kita dah menghampiri penghujung oh, siaran. Okey, terima kasih semua. Okey, ini ada pantun. Cikgu Nuad eh, nak bacakan pantun tak? Dah hujung-hujung eh. Kan? Ah, ha ah, ha, boleh juga. Betul -betul <laughs> kita baca, baca ke pantun. Ha okey. Tepi pantai berlari-lari kemudian menyelam di dalam laut. Di laut dalam. Jika tidak menjaga diri nanti datang bencana alam. Okey. Yang seterusnya, berjalan-jalan di tepi tasik, penat berjalan, duduk di kursi. Alam dijaga kekal cantik agar dinikmati semua generasi. Cikgu yeah, yang yeah. cik boleh tak? Yang pasal sesuatu. Ah, boleh, boleh, boleh yang pasal sistem pepejal. Okey, boleh. Okay. Saya nak tunjuk ni sebenarnya kat murid. Nampak tak? Saya tak nampak kan? Okey. Ah, cikgu ana tunjuk uh, apa tu? Ini bekas ni. Okey, kalau itu saya keluar dululah daripada slide ni ya. Nampak tak? Boleh nampak saya tak? Dulu, nampak tak? eh? Nampak tak? Ah, nampak juga. Ah, boleh tukar layout tu. Okey, hmm, nampak okay. tak? Okey. Okey, nampak nampak, nampak. Okey, nampak nampak. Biasanya kita nampak bin ni dekat mana? Macam dekat klinik kan? Hmm, ya yeah, betul. Ya. Yeah. Yeah. Cakap dengan murid, tak semua sisa pepejal tu kita boleh buang sesuka hati. Kalau macam saya, saya ada benda ni dekat rumah sebab saya dulu buat bekam. Saya ada jarum-jarum kan? untuk hmm. Membekam, kan? Jadi benda-benda yang tajam, contoh macam ha, jarum cagari semua tak boleh dibuang sesuka hati. Jadi kita perlu buang dalam bekas ni dan dia dilepaskan dengan cara yang betul. Tak boleh buang dalam kita kena tong sampah yang luar rumah tu tak boleh. Hmm. Sisa klinikal eh. Sisa-sisa hmm. klinikal contoh kan tu satu lah. Ada masalah ni kan? Ni jarum. Ada. Sebenarnya ni jarum. Nampak tak? Sebenarnya ni jarum ni. Tajam bukan depan ni tempat tak? Hmm. Ya ya nampak. Ha, jadi benda-benda ni walaupun dia pendek dia tidak boleh dibuang sesuka hati benda, -benda yang tajam ni. Sebab tu kita perlulah didik kita punya masyarakat ni benda-benda yang begini beli kas ni buang lepas tu nak lupuskan dia pun ada cara. Kalau macam saya ni, saya hantar dekat klinik. Ha, jadi minta guru hmm. klinik dia lupuskan. Sekali. sekali dengan dia punya bahan-bahan lah. Dia punya bekas-bekas uh, darah, jarum-jarum gitu. Ha, uh, itulah yang saya nak kongsi dengan kita punya penonton. Hmm. Hmm, hmm. Ya tu. Ha. Okey, murid semua. Ha, ingat tu, sisa klinikal. Okey, hmm. Jangan susukan hati buang bersepa-sepa. Ada cara dia. Okeylah Cikgu Ani, kita dah sampai ke ya, Cikgu Didi. Ya, kita dah pilih oh, link yang penting-penting di ruangan hmm. komen ya. Link si, hmm. uh, ni link saja dan juga kredit ayu kita dah paste ya. Ha, -ha cuma aku ha cik, minta cikgu. Okay, yang ke cikgu add. 5, okay, add, uh, yang ke add. Lima. Oh, baca kan add a kod yang kelima. Eh? <laughs> <laughs> okay, okay. Apa okay, <laughs> yang kelima ni? Okey tak apalah cikgu Ani lah bacakan. Okey cikgu Ani bacakan kod yang kelima ialah angka empat. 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 Okey. Okey, Cikgu Ani sebelum kita berakhir, uh, nak ingatkan semua bahawa link Uh, untuk menjawab kuis terkumpul ada di bahagian description jadi murid bolehlah menjawab. Okey. Asalkan dapat 60 markah CJ dah tentu dapat. Okey. Bagi yang mana nak mendapat jangan gopoh. Ya, yeah, betul. Yeah. Okey. Ha. Kita bagi masa 6 hari boleh jawab eh untuk dapatkan CJ 6 hari tapi nak dapatkan hadiah okey cikgu akan cari murid yang mendapat yang pertama 100%. Okey, ingat eh. 100% dan juga mereka yang terpantas menjawab barulah kita akan pilih pemenang nombor 1, 2 dan 3. Hari yang lain tu masih lagi boleh menjawab dan kita ada sijil untuk penyertaan. Okey. Itu saja kita serahkan kepada Cikgu Jidil. Eh ya, terima kasih Cikgu Nur Hayati selaku presenter kita pada petang ini. Uh, selamat datang juga pada Cikgu Nur Ed Walaupun dia uh, lambat pada petang ini Tapi disuapkan oleh Uh, perkara yang lebih penting okay, yang perlu dihadiri oleh Cikgu Norad Ed. Baik, uh, sudah uh, mencemburi kita. Cikgu ya. Nur Ed, kejap ya Cikgu Jadil. Yeah. Cikgu Nur Ed, uh, ada murid tanya ni, uh, Cikgu, link tu ada permission lah, dia kata. mungkin kita ada masa untuk kita buka kan, uh, Cikgu Norad Ed. Yeah, uh, belum murid, ya, belum lagi. Dia nak, nak segera jawab kan. Uh, tunggu ya murid-murid ya, tunggu kita habis persiaran ya. Okey, Cikgu Jadil. Okey, uh, Masa pun telah mencumbur uh, kita di Kita pun berada di akhir-akhir siaran uh, Untuk uh, tidak membuang masa lagi Cikgu mengucapkan terima kasih kepada Para uh, penonton yang budiman Anak-anak didik semua Kerana sudi bersama-sama kita pada petang ini Dan jangan lupa untuk uh, tekan uh, subscribe Jika masih berwarna merah Okey Tukarkan yeah, sure. dia kepada warna uh, warna warna apa cikgu ane warna kelabu nah, warna kelabu uh, warna abu-abu okay. <laughs> ya jadi uh, itu sejak uh, dari kami mencari pada petang ini uh, sekian dan terima kasih jumpa lagi ya okay, jumpa lagi minggu depan yeah. bye bye Ready Ayu, mata ganjaran, wow! Terima kasih kerana sudi bersama dengan kami Jahi dalam segmen khas Kelestarian Alam Sekitar KAS